Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Alhamdulillah, mustami'in wal mustami'at wal hadirin wal hadirat, rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Alhamdulillah, pada kali ini siri yang bersangkut paut dengan halaqah fiqh tentang COVID Corona ataupun COVID-19. Dan pada kali ini saya akan membentangkan sebuah karya, sebuah karangan Syekh Abdul Razak Al-Abbad sebagai seorang guru kami yang semasa kita belajar di Jami'ah Islamiyah di Madinah. Di sana beliau ada satu karangan yang begitu bermanfaat, iaitu namanya Ashru Wasaya lil Wiqayah minal Waba. 10 pesanan supaya mencegah kita daripada terkena penyakit wabak. Maka beliau dimulakan dengan pesanan yang pertama, ma yuqalu qabla nuzulil bala. Sebenarnya kita kena ada satu pencegahan antibody kita sebelum kita terjatuh ke dalam jerumusnya dalam wabak. Kita kena ada satu antibody ataupun pencegahan diri kita dengan banyakkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara doa itu ialah yang hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Utsman bin Affan yang Nabi SAW bersabda dengan artinya, siapa yang selalu baca doa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim, dibacanya pada waktu pagi 3 kali dan pada waktu petang 3 kali. Nabi kata, lam tusibhu faj'ata bala'in hatta tusbih. Hatta yusbih. Dia tak akan kena timpa kejutan bala sehingga pagi. Kalau dia baca pagi, tak akan kena kejutan bala sehingga petang. Kalau dia baca petang, dia tak akan kena kejutan bala sehingga pagi. Ini hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dan lainnya. Ini di antara doa yang penting sekali untuk kita baca tiap-tiap pagi dan tiap-tiap petang. Terus yang keduanya, di antara pesanan yang kedua untuk kita mencegahkan diri kita, iaitu kita memperbanyakkan dengan membaca doa Nabi Allah Yunus alaihissalam. Iaitu sedia maklum bahwasanya Nabi Allah Yunus apabila dia dicampakkan ke dalam laut dan ditelankan oleh ikan nun, selalu Nabi Yunus membaca doa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Dalam surah Al-Anbiya menceritakan tentang peristiwa Nabi Yunus yang ada dalam perut ikan, sehingga Nabi Yunus membaca doa ini. Sebab tu Hafidh Ibnu Katsir, seorang ulama tafsir, mengatakan dalam ayat yang Allah Ta'ala mengatakan dalam surah Al-Anbiya, Allah berfirman, wa kadzalika nunjil mu'minin. Begitulah kami melepaskan, menyelamatkan orang-orang yang beriman. Maka ai id kanu fis syada'id wa da'awna mudinina ilaih. Orang beriman apabila mereka berada dalam kesempitan, mereka berdoa kepada Allah, maka Allah Ta'ala akan memperkenankan doa mereka. Wala siyama, lebih-lebih lagi apabila mereka berdoa dalam keadaan mereka ditimpa oleh bala, maka Allah Ta'ala akan memperkenankan doa mereka. Dan berkenaan dengan perkara ini, Nabi SAW sendiri bersabda, da'watu dhinnuni idda'a biha wa huwa fi batnil hud. Salah satu daripada doa Zinnun. Zinnun maknanya empunya ikan nun, maknanya Nabi Yunus. Di antara doa yang dibaca oleh Nabi Yunus tatkala beliau berada dalam perut ikan, Nabi Yunus baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Terus Nabi kata, lam yad'u biha rajulun fi syai'in qattun illa istajaballahu lahu. Tak ada siapa yang baca doa ini, Nabi kata, melainkan Allah Ta'ala akan memperkenankan doa dia.
Allah Ta'ala akan memperkenankan doa bagi orang yang selalu membaca doa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Hadis riwayatkan oleh Imam Ahmad dan Imam At-Tirmizi. Dan ini satu perkara yang penting untuk memperingatkan kita semua. Allamah Ibn Al-Qayyim, seorang ulama yang begitu masyhur, mengatakan, فَمَا دُفِعَتْ شَدَائِدْ الدُّنْيَا بِمِثْلِ التَّوْحِيدِ وَلِذَلِكَ كَانَ دُعَاء الْكَرْبِ التَّوْحِيدِ وَدَعْوَةُ ذِي النُّونِ الَّتِي مَا دَعَى بِهَا مَكْرُوبٌ إِلَّا فَرَّجَ اللَّهُ كُرَبَهُ بِالتَّوْحِيدِ. Ibn Qayyim kata, Allah Ta'ala mencampakkan bala sebab kita banyak dengan syirik, dan tak akan terlepas daripada bala melainkan dengan tauhid. Maka ayat ini, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, satu ayat yang merupakan ayat tauhid yang memperesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka apabila kita baca dengan sebenar-benarnya, dengan setulus-tulusnya, Allah Ta'ala akan mengelakkan dan mengangkatkan bala daripada kita. Dengan sebab tauhid kita, kepercayaan kita, wahdah kita, memperesakan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini antara hikmah doa, dikatakan doa Al-Karb, ataupun doa Zinnun, ataupun doa Nabi Yunus alaihissalam. Yang ketiga, di antara wasiat yang ketiga yang sepatutnya kita memperlakukan di sini, iaitu kita memperbanyakkan dengan kita memperbanyakkan at-ta'awudz min jahdil bala. Memperbanyakkan memperlindungkan diri kita, minta perlindungan daripada Allah Ta'ala, minta perlindungan kepada Allah Ta'ala min jahdil bala, daripada terdesaknya bala. Hadis diriwayatkan oleh Abu Hurairah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yata'awwadhu min jahdil bala wa darakis syiqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Ini di antara doa yang selalu kita dengar orang baca. Allahumma inni a'udzubika min jahdil bala wa darakis syiqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Hadis diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Dan seterusnya yang keempat, di antara perkara yang disunatkan untuk kita, yaitu al-muhafazah ala du'a'il khuruj minal manzil. Yang keempat, di antara perkara yang mencegah kita daripada bala ataupun wabak, iaitu kita selalu menjaga diri kita dengan membaca doa sebelum kita keluar daripada rumah. Sebelum keluar daripada rumah kita, selalulah baca doa ni. Doa yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, bahawa Nabi SAW bersabda, apabila seorang itu keluar daripada rumah dan dia baca Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah, yuqalu hina idzin hudit. Ada malaikat baca memperkenankan doa dia. Hudit wa kufit, kamu diberi petunjuk, kamu diberi pencukupan. Wa wuqit, kamu diberi jagaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatatanaha lahu syayatin. Selama mana dia baca doa ni, syaitan akan melepaskan diri daripadanya. Syaitan akan lari daripada orang ni. Fayaqulu lahu syaitanun akhar, sehingga ada syaitan seekor lagi yang mengatakan kepadanya, kaifa laka birajulin qad huriya wa kufi wa wuqi. Bagaimana dengan orang ni? Karena orang ni adalah orang yang diberi jagaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini adalah di antara hikmah-hikmah yang kita dapat daripada ajaran ataupun sunnah Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Seterusnya yang kelima, di antara perkara yang dapat mencegahkan kita daripada wabak, yang kelima, su'alullah al-afiyah inda as-sabahi wal masa. Selalu kita berdoa kepada Allah supaya Allah Ta'ala memberikan kepada kita afiyah, kelepasan, kesehatan, afiat, sehat wal afiat. Kita baca tiap-tiap pagi dan kita baca tiap-tiap petang. Hadis Abdullah bin Umar
Nabi SAW tak pernah tinggal doa ini. Dan selalu juga kita baca azkar Nabi pagi petang, kita baca apa? Allahumma inni as'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyah fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amir rawati. Allahumma hafadni min bayni yaday wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika an uqtala min tahti. Lepas tu terusnya ya hayyu ya qayyum bika astaghits fa aslani sya'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ain. Seterusnya ini semua adalah di antara azkar-azkar yang dapat mencegahkan kita daripada malapetaka dan juga wabak. Hadis diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan lainnya. Seterusnya yang keenam, kathratud du'a. Di antara perkara yang akan mencegahkan kita daripada wabak, pandemik ataupun corona, iaitu kita memperbanyakkan doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis daripada Ibnu Umar, Nabi SAW bersabda, "Man futiha lahu minkum babud du'a, futihat lahu abwabur rahmah." Siapa saja yang Allah Ta'ala bukakan kepadanya pintu doa. Siapa saja yang Allah Ta'ala buka kepadanya pintu doa, Allah Ta'ala akan buka kepadanya pintu rahmah. Wa ma su'ilallahu syai'an ya'ni ahabbu ilaih min ayyus'alal afiyah. Dan tak ada apapun perkara yang lebih disukai oleh Allah Subhanahu wa taala lebih daripada kita minta afiah, minta kelepasan, minta sihat dan afiat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, "Inna ad-du'a yanfa' mimma nazal wa mimma lam yanzil." Sesungguhnya doa itu amat bermanfaat untuk bala yang sudah turun dan bala yang tak diturun lagi. Maksudnya kita minta supaya dielakkan bala, dielakkan malapetaka. Fa'alaikum ibadallah bid-du'a. Maka ke atas kamulah semua hamba-hamba Allah dengan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat Imam Tirmizi. Seterusnya yang ketujuh, tawaqqil mawadi' allati fiha waba. Tawaqqi al-mawadi' allati fiha al-waba. Yang ketujuh iaitu serianya, sepatutnya kita jagakan diri kita daripada kita berada di tempat-tempat yang diselumuri ataupun dihimpun dengan wabak. Maksudnya jangan kita mencampakkan diri kita ke dalam suasana wabak itu sendiri. Hadis Abdullah bin Amir, anna Umar kharaja ila Syam. Ada satu kali Umar bin Khattab keluar ke negeri Syam. Falamma kana bisarq balaghahu anna al-waba' qad waqa' bisyam. Tatkala Umar bin Khattab tiba satu tempat yang nama Saraq, dan tatkala itu diberitahu wabak sudah berlaku di Syam. Fa akhbarahu Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf beritahu kepada Ibnu Umar bin Khattab, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah pernah bersabda, jaga-jaga, idza sami'tum bihi bi ardin, kalau kamu sudah dengar ada satu wabak kepada satu tempat, fala taqdamu alaih, jangan kamu pergi tempat tu. Wa idza waqa'a bi ardin wa antum biha, tak kala bala itu, wabak itu berlaku satu tempat dan kita duduk dalam tu, fala takhruju firaran min, jangan kita lari daripada dia. Ini apa ni satu cara yang dikatakan Islam begitu mementingkan tentang perkara ini. Yang dikatakan kita menjaga jarak kita, kita menjaga jarak kita, menjaga diri kita daripada terjerumus ke dalam ke dalam perkara yang boleh membinasakan kita. Dan seterusnya yang ke-8, sana'iul ma'ruf wa badlul ihsan. Di antara perkara yang mencegahkan kita daripada bala iaitu sana'i' al-ma'ruf. Kita mengerjakan apa saja perkara yang ihsan, perkara yang baik, perkara yang menjadi kebaikan dan kebajikan lainnya. Wa badlul ihsan,
dan kita bertukar lumus dalam kita untuk nak menolong ataupun untuk mengerjakan apa saja perbuatan yang menjadi perbuatan yang baik. Hadis Anas bin Malik, Nabi SAW bersabda, "Sana'i'ul ma'ruf taqiya masari'us su' wal afat wal halakat wa ahlul ma'ruf fid dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah." Perbuatan baik itu dapat mencegah daripada malapetaka dan perkara-perkara yang akan membinasakan, dan orang yang selalu membuat kebaikan itulah orang yang mempunyai kebaikan di akhirat. Hadis riwayat Imam Hakim. Kata Ibnu Qayyim rahimahullah. Ibnu Qayyim dalam kitab dia Zadul Ma'ad, Ibnu Qayyim kata, wa min a'zami ilajatil marad, dan di antara sebesar-besar, sepenting-penting, sebesar-besar ubat yang dapat mengubat segala penyakit, iaitu fi'lul khair, kita membuatkan kebaikan. Wal ihsan, kebajikan kita. Wal zikr, kita zikir kepada Allah. Wal du'a, kita doa kepada Allah. Wal tadarru', merendah diri kepada Allah. Wal ibtihalu ilallah, kita merendah diri, kita minta kepada Allah. Wal taubah, dan akhirnya kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini antara perkara yang dapat mencegah kita daripada bala. Yang ke-9 iaitu qiyamul lail. Kita memperbanyakkan dalam zaman Covid ini, kita banyaklah kita sembahyang malam, sembahyang tahajud, sembahyang witir, sembahyang sunat sebelum subuh, semuanya zikir kita, semuanya ibadat kita yang merupakan ibadat waktu malam. Terusnya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis Bilal, Rasulullah SAW bersabda, "Alaikum biqiyamil lail." Atas kamu, seguyanya patutnya kamu ni sembahyang malam. Fa innahu da'bus salihin, sebab sembahyang malam itu adalah satu adat, kebiasaan orang-orang soleh sebelum kamu. Da'bus salihin min qablikum wa inna qiyamal lail qurbatun ila Allah, dan qiyamul lail adalah satu pendekatan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa manhatun 'anil itsm, dan mencegah kita daripada benda yang tak baik, benda yang buruk, benda yang jahat. Wa takfirul lis-sayyi'at, menghapuskan kejahatan-kejahatan kita. Wa matradatul lidda' 'anil jasad, dan akan menghalaukan qiyamul lail ini akan menghalaukan penyakit-penyakit buruk daripada jasad, daripada tubuh kita. Hadis riwayat Imam Tirmizi dan lainnya. Yang ke-10, ini satu perkara yang 10 begitu pentingnya, iaitu Nabi sallam diitukan oleh Syekh Abdul Razak Abbad. Yang 10, taghtiyatul ina wa ika issiqa. Kita tudungkan bejana-bejana kita, tutupkan bejana-bejana kita. Wa ika issiqa, dan kita ikatkan tali bekas-bekas minum air kita. Bekas-bekas kita minum air, semuanya kita ikatkan tali, jangan buka. Dan juga kita tutupkan semua bejana-bejana, cawan, pinggan, mangkuk, semuanya tutupkan sebelum kita nak tidur. An Jabir bin Abdullah qala sami'tu Rasulullah yaqul, "Ghattul ina wa awqus siqa, fa inna fis sanati laylatan yanzilu fiha waba. La yamurru bi inasin laysa alayhi ghita' aw siqa laysa lahu alayhi wika illa nazala bihi min dhalikal waba." Hadis riwayat Imam Muslim. Hadis Jabir mengatakan, Nabi suruh kita tutupkan bejana kita, dan kita ikatkan tali mulut-mulut tempat minuman kita. Karena Nabi kata, fa inna fis sanati lailah, dalam satu tahun itu ada satu malam yang wabak ataupun penyakit turun kepada kita, dan dia tak akan lalu, melainkan penyakit itu akan luruh ataupun jatuh kepada dalam bejana itu, kepada bekas itu, melainkan bekas yang dibaca ataupun bekas yang ditutup saja. Penyakit itu tak akan dapat merebak dan tak akan dapat jatuh ke dalam bekas kita. Laisa alaihi wika illa nazala bihi min dhalikal waba. Dalam hal ini Ibnu Qayyim mengatakan perkara yang 10 ini, Ibnu Qayyim mengatakan
Hal ini adalah di antara perkara yang ajaib yang tidak ada siapa satu pun yang tahu melainkan melalui hadis baginda sallallahu alaihi wasallam. Sehingga doktor ataupun para doktor, para orang atibba, para pakar-pakar yang mahir pun dia tak akan tahu benda ni. Melainkan apa yang diceritakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam hal yang ke-10 ini pemerintah suruh kita tutupkan bejana, bekas-bekas air kita, pinggan mangkuk semuanya ini adalah di sana Imam Nawawi rahimahullah. Dia adalah Imam Nawawi dalam kitab Syarah Sahih Muslim juzuk yang 13 muka surat 265. Imam Nawawi dia kata dengan ulasannya, Imam Nawawi kata di antara faedah kita tutup bejana bekas-bekas pinggan mangkuk kita semua ini, semuanya di sana ada empat faedah. Imam Nawawi rumuskan dalam 4 faedah. Yang pertama, siyanatun minasyaitan, jaga daripada syaitan. Kerana ada hadis yang menyebutkan pinggan mangkuk bekas bejana yang tutup dan kita baca bismillah, syaitan tak akan dapat mengganggu lagi. Yang kedua, siyanatun minal waba. Ini ada dalam hadis juga, iaitu kalau kita pakai cara ni, kita tutup dan kita baca bismillah, Allah Ta'ala akan jaga diri kita daripada penyakit merebak ataupun penyakit wabak. Faedah yang ketiga, siyanatun minan najasat, minan najas wal qadhirat. Menjaga daripada benda yang kotoran dan benda yang keji. Kadang-kadang apa yang jatuh, tai cicak ke apa ke jatuh, maka dia akan membahaya pada kita. Maka inilah di antara syariat sunnah Nabi SAW supaya kita tutupkan semua itu. Faedah yang terakhirnya iaitu siyanatun minal hasyarat wal hawam. Untuk menjaga daripada jatuhnya binatang-binatang, belalang ataupun benda-benda yang kecil-kecil, ataupun semut ataupun apa semua jatuh ke dalam bejana dan bekas-bekas minuman kita, makanan kita, maka di sana boleh menyebabkan mudarat dan penyakit-penyakitnya. Maka ini adalah di antara hikmah yang digambarkan, yang disyarah dan dihuraikan oleh Imam An-Nawawi rahimahullah dalam kitab Syarah Sahih Muslim. Maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya menjadikan amalan kita ini amalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala alam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.